Lewatin sabar-sabar. Oke, kita hari ini kita pergi guys. So, nanti tunggu guys. So, guys, hujan loh. Hujan guys, hujannya tak datang nih. Oh, sudah datang. Let's go guys, let's go. Hey. Hey, look at me. Oh, hi, yo. Tung. Boleh saya bantu? Opa, aku mau pergi. Saya nak pergi apa tuh? Pergi kedai chef itu yang selalunya pergi itu. Opa tahu? Ya, macam ada chef tuh banyak-banyak rumah tuh. Oh, itu. Okey. Tahu. Jujur. Okey, terima kasih ya. Okey, cik sedia? Sedia. Okey, kita pergi. Ada cik, pak. Oh, sorry. Mawak ni besar. Kecil sikit lagi nak sampai. Ya, cepat sikit tu. Ha, ni dah. Oh, ya ini masa awak itu ni cik. Ya, masa saya nampak awak dah betul. Oh, alah. Okay guys, so hujannya dah berhenti. Kita makan ni guys. Kita order dulu. Nyam. Okay guys, so thanks for watching the video. Okay, thanks. Bye. Enjoy the video. Kalau tak tengok, tak apalah. Thank you for watching. I say.